Ibu bapa kanak-kanak autism Zayn Rayyan Abdul Matin 6 tahun yang meninggal dunia akibat dibunuh di Damansara Damai pada Disember tahun lalu Direman 7 hari bermula hari ini hingga 7 Jun. Pasangan berusia 28 tahun terbabit ditahan di kediaman keluarganya di Puncak Alam Selangor kira-kira pukul 11 pagi semalam. Perkara itu disahkan oleh peguam mewakili mereka Mahmud Abdul Jumaat ketika ditemui selepas prosedur Reman tamat di Mahkamah Magistrate Petaling Jaya. Tangkapan dan reman ke atas mereka dibuat berdasarkan perkembangan terbaru daripada siasatan pihak polis. Sebelum itu, kedua-dua tiba di dengan menaiki kenderaan polis pada jam 8.50 minit pagi tadi. Menurut Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Khan, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan iaitu membunuh.